Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Bab, bab fikahnya saya ambil daripada kitab Sabilal Muhtadin. Segala bab adab-adabnya saya ambil daripada kitab apa? Nasaihuddin wa Syailimannya Imam Haddad. Baik. Buka terus muka surat 2. Kita ambil apa yang tak boleh tinggal saja. Ta'rif Ta puasa. Puasa, makna puasa ialah menahan diri daripada makan, minum, dan perkara-perkara membatalkan puasa daripada terbit fajar sampai terbenam matahari. Itu namanya puasa. Makan, minum, menahan diri daripada makan, minum dan perkara-perkara yang membatalkan puasa dari terbit fajar sehingga terbenam matahari berserta niat dan syarat-syarat tertentu. Itu tarikh puasa kita. Ya. Yeah? Jadi kalau bangsa lain, orang agama lain mereka ada puasa, itu dari sudut bahasa. Dari sudut istilah yang nama kita saum itulah tadi dia punya apa takarifnya kalau orang lain bilang kalau kita puasa dalam sudut bahasa maknanya menahan menahan berpuasa tu maknanya menahan jadi kalau agama lain mengatakan oh saya berpuasa hanya minum susu puasa juga lain-lain kau punya cara ah ha, yang ada pula puasa apa puasa hanya makan tak boleh makan benda-benda yang berdarah telur tak boleh makan daging tak boleh makan ayam tak boleh makan nasi sepinggan dia makan ah ha, i'm fasting i'm fasting suka tingkau itu puasa jugalah dalam sudut ta'rif dia. Itu apa? Puasa. Tapi dalam ta'rif kita, yang nama puasa ialah apa? Tak makan, tak minum. Memenahan diri daripada makan dan minum. Dan segala perkara-perkara yang batalkan puasa, dari fajar sampai maghrib, berserta niat. Tak niat pun tak kira puasa. Dan juga dengan syarat-syarat tertentu. Ya? Yeah? Baik. Puasa mula difardukan pada tahun kedua hijrah dengan turunnya firman Allah Taala ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang-orang yang beriman difardukan atas kamu berpuasa orang beriman wahai orang yang beriman kalau kita orang beriman kita kena alert kalau kita orang beriman kita kena ambil kira kalau kita orang beriman kita kena angkat tangan wahai orang beriman labbaik ya Allah apa perintahnya kena junjung perintahnya Difardukan atas kamu ha, Difardukan bukan sunat Tak buat berdosa Dosa besar Berpuasa itulah tarifnya tadi Sebagaimana telah difardukan Atas umat-umat terdahulu Bermakna bukan kamu seorang berpuasa Umat Nabi Nuh pun puasa Umat Nabi Ibrahim pun puasa Umat Nabi Musa pun puasa Cuma puasa mereka tak macam puasa kita Puasa mereka mungkin syarat dan rukunnya dan waktunya lain. Yang tak sama dengan kita confirmnya ialah apa tidak dalam bulan Ramadan. Mereka puasa juga tapi tidak dalam bulan Ramadan. Kita saja umat Nabi Muhammad dapat istimewa puasa dalam bulan Ramadan. Ah ha? itu di antara khususiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan untuk Nabi dan umatnya berpuasa dalam bulan Ramadan. Itu yang diminta oleh Nabi Musa alaihi apabila dia membaca lohnya, mendapat wahyu daripada Allah taala lihat pada akhir zaman sebab bulan Ramadhan ini dah ada sejak Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi dah ada 12 bulan dah ada penghulu bulan yang namanya Ramadhan cuma ibadat puasa tidak diprogramkan Allah Ta'ala dalam bulan Ramadhan dia kepuasa di bulan-bulan lain dengan bilangan hari yang lain begitu Nabi Musa tahu bulan Ramadhan itu bulan istimewa penghulu bulan dan puasa juga ibadat istimewa tetapi Allah Ta'ala letakkan di mana bulan puasa itu Allah Ta'ala letakkan dalam bulan Ramadhan tak keistimewanya itu ibadat istimewa dalam bulan istimewa. Nabi Musa minta, Ya Allah, berilah keistimewaan itu bagi umatku. Allah mengatakan untuk siapa? Untuk umat Muhammad. Kita yang dapat. Nabi Musa minta untuk Bani Israel. Bani Israel tu siapa? Turunan Nabi Ibrahim. Turunan Nabi Ishaq. Turunan Nabi Yaakob. Yang dapat kita. Jawa-jawa, Melayu-Melayu dapat. Asal kau umat Nabi Muhammad, kau dapat. Ha? itu istimewa yang menjadi umat, umat Nabi Muhammad sallallahu yeah. alaihi wasallam. Ya. Kemudian apa umat dahulu mula puasa. Dahulu puasa Ramadan belum fardu. Puasanya yang fardu puasa 10 hari bulan Muharram. Dengan turun ayat ini maka puasa 10 Muharram mansukh wajibnya menjadi sunnah saja, menjadi sunnah saja. Saya minta harap sangat tuan-tuan sekalian dia dapat 2 3 orang yang dapat ikuti selama dalam 5 6 sesi yang akan datang ni jadilah. Jadi yang nama kuliah tu ada. Jadi yang lain tu apa dapat barakahnya juga. Siapa yang lapang tolong ikuti sesi ini apa secara hadir ha? apa dapat satu dua orang yang dapat tekun hadir sama lima enam sesi ini jadilah yang lain saya haraplah kalau apa mahu lihat apa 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 penyampaian kuliahnya lagi tolong tengok jadi kita tak ketinggalan tentang puasa kita jangan jangan kita dah puasa berpuluh tahun tapi banyak benda-benda yang banyak kita ketinggalan fardu-fardu puasa rukun-rukun puasa perkara-perkara batalkan puasa banyak kita masih cuai lagi kita belum belajar lagi Sedangkan kita dah laksanakan puasa berpuluh tahun Rupanya tak ikut hukum Berpuluh tahun batal puasa kita yang ada orang Allah takut dia Barang siapa men mengingkari wajib puasa Maka kufurlah dia Siapa bilang puasa tak wajib Kafir hukumnya walau dia puasa sekalipun Ya, Siapa bilang puasa tak wajib Hukumnya kafir Puasa ni wajib dengan ijma' siapa? Bukan ijma' ulama' Ijma' ummah Semua umat Apalagi dari ulama' ulama'nya puasa adalah fardu. Siapa kata puasa tak fardu maka kafir lah ya. Adakah orang pulang puasa tak fardu? Mungkin. Zaman sekarang ni banyak orang konon-kononnya nak tunjukkan bahawa senyum Islam ni lunak, Islam ni baik. Pancung tangan, eh tak boleh, tak bagus itu. Ah, ha, puasa pun nanti. Ya. Oh agama kami bagus, agama kami okey, agama kami liberal. Semuanya dia boleh bikin. Umpamanya ada kawan-kawan dia orang-orang kafir yang mengatakan, wah agama kamu ni keras ya berat tau orang kena puasa dengan panas gini orang tua lah budak-budak lah datanglah orang ni tak ada hukum dia boleh cakap oh actually it's not compulsory up to you you want to fast you can oh puasa tu tak adalah wajib nak puasa boleh tak nak puasa pun tak apa batal syahadatnya batal puasanya batal islamnya batal nikahnya batal pahalanya daripada akil balik sampai hari dia semua batal belaka Allah naudzubillah min ya. siapa yang mengatakan puasa tidak wajib kafir dia walau dia puasa sekalipun ya namun barang siapa meninggalkan puasa bukan kerana mengingkari wajibnya cuma dia malas dia main-main saja berdosa besar kalau dia nak qada seumur hidup pun dia tak akan dapat balik tebus pahalanya ya ah saya ponting puasa satu hari saya boleh qada tiga hari lah saya boleh bayar tiga hari sepuluh hari pun boleh sepuluh hari satu hari kau tinggalkan kau qada seumur hidup Wahai tuan-tuan yang, yang pernah munting puasa dahulu Menyesallah anda Taubat dan menyesal itu wajib Dan anda telah rugi pahala Yang apa kawan-kawan anda dapat, anda tak dapat Jangan baguslah Alhamdulillah anda sudah taubat Tapi jangan anda ulangi lagi kerugian anda itu Ya, tak akan dapat balik semua hidup Kalau kada sepanjang tahun sekalipun Tak akan dapat balik pahalanya Tak akan dapat balik pahalanya Ya puasa. Dan orang bagi meninggalkan puasa, apa hukumannya? Apa hukum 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 punishmentnya? Apa hukum dari dari qadi jemput ke depan tampil tuan-tuan, tampil ke depan. <coughs> Kalau orang meninggalkan puasa dengan sengaja, apa hukumannya? Kalau orang mencuri potong tangan, berzina, rejam ataupun rotan, kalau orang yang itu apa meninggalkan puasa apa hukumannya penjara kena jail berapa hari terserah qadi terserah qadi puasa tangkapkan dia nak puasa bagi satu hari kau penting, jail 10 hari pun boleh ataupun qadi apa jailkan dia tengok dia dah bertaubat betul-betul insaf baru lepaskan dia pun boleh jailkan dia dalam bulan Ramadan juga tak diberi makan Kecuali sebelum subuh dan juga lepas maghrib. Waktu sahur kasih dia makan. Waktu buka kasih dia makan. Dah masuk jail. Kadi cek, kadi test tengok. Ha, panggil doktor. Sihat dia tak ada sakit semua. Besok tak kasih makan. Kecuali waktu sahur, waktu maghrib. Malam suka hati. Kadi apa, murah hati nak kasih belanja dia soto ke. Nak belanja dia rojak ke apa suka hati. Siang tak boleh kasih makan. Dia niat tak niat dia punya pasal. Pokoknya biar dia tak puas, biar nampak dia tak makan tak minum macam orang berpuasa. Walaupun dia tak puasa. Ha, berapa hari kadi nak jelkan dia ikut budi bicara kadi. Ikut budi bicara kadi ya. Baik. Masuk awal Ramadan. Masuk awal Ramadan. Ha, ini apa kita bincang ya. Saya ada nota tapi saya baca. Apa tuan-tuan boleh simaklah. Masuk awal Ramadan dengan sempurna bilangan bulan Syaban 30 hari. 30 hari Syakban, kalau Syakban dah 30 hari dah tak payahlah kau tengok anak bulan lagi. Malam ni saya nak tengok anak bulan lah. Semalam dah tak nampak, malam ni cuba nak tengok. Apa saya nak tengok? Dia lah nak tengok. Tak payah tengok. Kau nampak tak nampak, kira besok Ramadan juga. Ha? Dia tak ada sampai 31 Syakban, 32 Syakban, tak payah kau tengok. Nah, ha? Otomatik besok satu hari bulan Ramadan. Ataupun nampak kelihatan anak bulan setelah 29 Syakban. 29 Syaban malam Qadi berserta rombongan pergi tengok anak bulan nampak anak bulan maka masuklah besok satu hari bulan Ramadan kalau Qadi tak nampak anak bulan maka Qadi Qadi memutuskan tidak nampak anak bulan maka besok jadi 30 Syaban dah tetapi kalau Qadi tak nampak anak bulan satu orang nampak saksi anak bulan cukup satu orang dia kes tidak seperti kes lain Kes lain dua orang saksi Kes anak bulan Ramadan hanya satu orang cukup Anak bulan syawal dua orang Anak bulan Ramadan hanya satu orang Dan kadi tanya tidak sampai sedetail-detail Tengok orangnya boleh dipercayai Tengok orangnya faham akan ahli wal anak bulan Terus kadi terima Dan dia naik saksi Dia sumpah tanpa dakwa dahulu Segala kes ya Tidak boleh angkat sumpah suka-suka tau Siapa angkat sumpah suka-suka tu tanda pembohong saya ni sumpah dengan nama Allah. Tentang benda pembohong. Kan selalu kita dengar orang cakap, Wallah anak begini, Wallah. Ha? Orang-orang Arab kita kurang. Setengah tempat negeri orang-orang Arab dia, Arab Mesir suka cakap, Wallah, Wallah begitu ya. Ha, orang kalau cakap apa, apa suka cakap, Wallah, Wallah tu, tanda pembohong. Tanda pembohong. Apa lagi? Anak sumpah laknat kalau anak bohong. Itu lagi pembohong. Ya, itu lagi pembohong ya. Jadi sumpah tanpa didakwa itu tanda pembohong, tanda pembohong. Kan sak yang suruh sumpah siapa qadi? Aku perintah kau sumpah. Tetapi dalam kes anak bulan tak payah suruh qadi apa perintah. Masuk nang tengah tengah qadi ya wahai oh qadi, saya bersumpah dengan nama Allah bahawa saya nampak anak bulan Ramadan. Ya, dan qadi tengok walau satu orang. Kenapa memadai satu orang? Kenapa tak dua orang dan tidak detail-detail? Kerana biar segera dapat masuk bulan Ramadan. Dah satu orang nampak cukuplah madai. Kerana bulan Ramadan jarang orang nak tipu, agai orang nak tipu. So itu kena dua, dua orang saksi ya. Ha? Tetapi kalau kadi tolak penyaksian orang ini, sama ada kerana yang datang perempuan. Tuan kadi saya nak saksi sampai nak bulan. Ah, ha? Rupanya siapa? Tengok, Kak Jah rupanya. Tak boleh Kak Jah buat perempuan. Ha, kadi tak boleh terima penyaksiannya. Ataupun orang laki-laki tapi fasik tetu satu badan. Allah, kadi tak boleh terima. Ha. Kadi tak boleh terima. Ataupun kanak-kanak, ataupun hamba sahaya, kadi tak boleh terima. Ya? Apabila kadi tak terima, maka besok itu kiranya apa? 30 Syakban sebagai disebut sebagai Hari Syak. Hari Syak ialah Hari Pertikai. Apabila qadi bilang tak nampak anak bulan, ada orang bilang nampak anak bulan, qadi pun tak terima penyaksian dia. Fulan yang nampak anak bulan wajib puasa. Fulan yang nampak anak bulan wajib puasa beserta orang yang percaya dengan dia. Kawan aku ni walaupun dia tetu satu badan, tapi kata tengok anak bulan aku tahu dia tak bohong. Dia dulu kerja kerani qadi. Ah, ha, tapi dah kena pecat apa begitu gini dicampur orang jahat dari pasang tetu. Tapi an tiap anak bulan dia mesti pergi tengok kalau dia bilang nampak aku percaya. Kau percaya? Kau pun wajib puasa. Dia pun wajib puasa ya. Dan dia tapi dia tak boleh ajak orang. Dia tak boleh ajak orang. Begitu juga orang-orang ahli hisab. Qadi tengok anak bulan ni terbalik tuan-tuan sekalian ya. Sekarang kita ada pakai hisab yang orang orang tak terima dia tengok anak bulan. Dia naik sendiri dia tengok yang ada begitu. Yang ada pula terbalik, Di tengah terbalik macam dulu-dulu di -dulu Singapura semua dulu-dululah tuan-tuan jumpa tengok anak bulan. Tapi yang ada setengah kiai-kiai dia pakai hisab dia bilang, ni tak pandai tengok bulan punya orang. Tengok tak pernah nampak. Ikut kiraan aku, bulan tinggi. Dia puasa. Dia puasa. Dia puasa, puasa, dia raya dia raya. Begitu, ya. Begitu juga orang yang pergi jumpa Rasulullah. Dia yakin, Rasulullah mengatakan, besok Ramadan. Besok Ramadan, maka, dia puasa. Habib Ali bin Jaafar, berapa kali dia puasa dan ada raya, tak sama dengan orang lain. Dia dapat informasi lain. Ha, itu orang-orang khas. Ha? Baik, orang yang nampak anak bulan dia puasa tapi dia tidak boleh ajak orang lain, dia tak boleh ajak orang lain ya. Maka hari itu orang ramai, orang awam semuanya seluruh negeri wajib ikut cakap qadhi. Hari itu namanya hari syak. Haram puasa bagi orang-orang awam lainnya, haram puasa. Ya, kita ikut cakap qadhi, ya. Baik. Tu anak bulan ya. Maka sekarang kita nak Sebut tentang syarat wajib puasa. Kita akan baca syarat wajib puasa dan syarat sah puasa. Ha? Syarat wajib puasa, syarat sah puasa. Apa beza syarat wajib puasa, apa beza syarat sah puasa? Apa dia tu? Kita kalau tengok dalam kitab, setengah kitab mengatakan rukun puasa dua. Setengah kitab mengatakan rukun puasa tiga. Yang mengatakan rukun puasa dua disebutkan rukun puasa ialah niat dan menahan diri pada perkara-perkara batalkan puasa. Itu kalau dua. Kalau yang mengatakan usuan hukum puasa tiga, niat. Yang pertama, yang kedua menahan diri daripada perkara-perkara batalkan puasa dan yang ketiga orang yang berpuasa. Ha. jadi kalau yang mengatakan dua, orang yang berpuasa tu masuk dalam bab syarat wajib puasa, syarat sah puasa. Apa maksud syarat wajib puasa? syarat masuk wajib puasa iaitu kau mesti puasa. Tak puasa kena tangkap. Tak puasa berdosa. Tak puasa boleh kena penjara. Awak wajib. Awak wajib. Awak wajib. itu ha, syarat wajib puasa. Namanya syarat wajib puasa. Cukup syarat wajiblah dia pada puasa. Tak berpuasa berdosa lah dia. Syarat sah puasa. Syarat sah puasa ialah apa? Muka surat sebelah syarat sah puasa. Syarat sah puasa ialah apa? Fulan dah puasa. Fulan dah puasa. Fulan dah puasa. Fulan puasanya sah kerana ikut syaratnya. Pulan puasa tak sah. Kenapa dia tak makan, tak minum, dia niat kenapa tak sah? Dia perempuan dalam haid, mana nak sah puasanya? Ah, ah begitu tu syarat sah puasa. Syarat sah puasa. Pulan pun puasa. Dia tak ada haid tak ada apa. Tapi gila. Gila tak sahlah puasanya. Ah umpamanya ah, ah begitu. Ah syarat sah puasa dan syarat wajib puasa. Yang ada bersama yang ada tak bersama ya kita tengok. Tapi dia apply-nya lain-lain. Yang pertama syarat wajib puasa ialah Islam. Orang kafir tidak wajib puasa, tu qadi tak boleh tangkap dia. Yang ada orang kena tangkap qadi dia boleh bilang tau. Dia boleh bilang. Dia bawa jadi Cina ke, bawa jadi Serani ke. Batal tau syahadat. Nauzubillah. Biar batal puasa kena penjara lagi baik daripada batal syahadat jadi kafir. Nauzubillah min zalik. Ha? Yang ada orang apa kena tangkap dia boleh bilang I'm not Muslim. Astaghfirullahalazim. Nah, yang ada orang pula boleh bilang, untungnya kalau gitu orang kafir, untung tak untung. Tak untung. Ha, sebab apa? Dalam dalam kata tak wajib iaitu qadi tak boleh tangkap. Itu saja. Dan kita pun tak boleh gesa dia. Tetapi yaumil akhir tak lepas Allah Taala akan tanya setiap segala kafir ini Allah Taala akan tanya, mana puasa kau selama 80 tahun kau hidup? Mana salat kau setiap waktu? Mana qadanya? Mana fidyahnya? Mana hajinya? Wahai sekalian orang Islam, jangan anda jadi macam orang-orang kafir. Orang kafir memang tak sembahyang, tak puasa, tak apa. Anda orang Islam, sembahyang, puasa, jangan main-main, jangan macam orang-orang kafir. Orang, -orang kafir eh? saja akan disoal oleh Allah Taala ini kan pula anda sebagai orang Islam. Jangan anda ingat akan tak disoal tutup pintu. Ya? Jangan anda ingat boleh lepas, dunia boleh lepas, dunia mungkin negeri anda tak ada undang-undang boleh tangkap, dunia boleh tak ada orang boleh tegur sama anda. Nah, ha? dunia anda tahu makan curi-curi akhirat hatta kafir itu pun akan ditanya oleh Allah taala orang kafir tak wajib puasa ya yang kedua wajib puasa ialah sampai umur baligh sama ada keluar mani laki-laki ataupun haid orang perempuan ataupun haid saja kemudian dia dah bersih dia puasalah lah. Ha? Ataupun dengan cukup bilangan 15 tahun. Ikut kalender 15 tahun. cukup kalender 15 tahun wajiblah dia puasa. Baik, kanak-kanak belum -kanak belum belum cukup umur, belum balik, tak wajib puasa. Tetapi ibu bapanya wajib melatih dia puasa pada usia 7 tahun. Latih dia puasa. Dan latih sampailah umur 10 tahun kalau dia tak puasa pukul dia. Ya. Dan kalau lepas akil balik tak puasa penjara dia, penjara dia ya. Baik. Latih puasa 7 tahun. Maksud latih, latih bukan paksa. Maksud tujuh ialah apabila sudah usianya capai tujuh tahun. Tidak umur enam tahun, lima tahun latih, tak ada. Tak disuruh, ya? Tak disuruh. Baik, itu syarat wajib puasa. Jadi kalau dia kanak-kanak, dia maknya dah suruh. Maknya lepas dosa. Dia curi-curi minum, maknya tak berdosa dan dia pun tak berdosa. Curi-curi ha. ha. minum, maknya tak berdosa tapi dia tak berdosa. Tapi dia kira sebagai anak yang tak bagus anak yang tak bagus ya baik dan maknya kalau mengajar anaknya kena bilang jangan curi-curi minum dan budak-budak tak curi minum biasanya tahan nampak air dia menangis dia nak nak minum dia tindak ya itu iman tu namanya ada iman pada kanak-kanak ya ada iman pada kanak-kanak tahan dia tidak minum kanak-kanak yang belum balir tidak wajib puasa tapi mak bapaknya latih Umur tujuh tahun. Maksud tujuh tahun, dia dah masuk tujuh tahun dalam Ramadan tu ke, ataupun dalam Syakban ke, dia sudah tujuh tahun, baru latih. Maksud latih, jangan paksa. Awak latih, awak kurangkan waktu-waktu makan dia. Yeah. Sama ada, dia puasa, dia kasih, jangan dia kasi dia serapan pagi, serapan pukul sepuluh. Dia dah tujuh tahun ni, dua tiga bulan lepas dah masuk tujuh tahun. Masa pukul sepuluh baru boleh makan. Oh, Lapor. Tak apa, nanti bulan Ramadan. Lepas itu, Jangan terus sampai maghrib boleh makan sesuka-suka hati dia. Pukul lima dah imsak. Ha, ataupun pukul tujuh, eh, pukul sepuluh kasih dia makan. Nanti pukul enam tak boleh makan lagi. Nak minta, apa mak dah mula goreng ni dah dia pakai nak dekat buka puasa. Tak boleh. Tunggu buka. Ah, ha, nanti bulan pukul enam dia mula puasa balik. Ah, ha, okay. Besok dia dah stop makan pukul dua belas. Pukul lima dah tak boleh makan lagi makin kurang makin kurang makin kurang makin kurang waktu dia punya makan dia nanti lama-lama biasa kalau budak yang kuat iman ya yeah, dua tiga hari dah boleh terus dapat full day ini istimewanya tahu orang Islam orang kafir banyak saya jumpa dia sebelum masuk Islam dia try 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 tak boleh ada satu apa profesor namanya Mr Green ya yeah. dia pensyarah dekat apa sekolah Raffles Singapura dia bilang ini agama Islam dulu paling penghabisan sekali lah aku nak apa masuk Islam. Dia bilang ya, eh, tak ada minat. Tapi dia masuk Islam pasal apa tahu? Dia tengok murid-murid dia puasa sekolah. Sekolah Raffles murid-murid dia puasa. Dia bilang tak ada lah ada mana puasa lah mesti curi minum takkan boleh tak tahan. Tapi dia tengok betul lah petang layu budak ni. Dan dia tengok cuba di test kasi air kasi apa tak minum. Dan tak ada nampak pun budak-budak tu curi-curi makan minum pada kantin. Ha, dia bilang puasa. Dia bilang kalau dia boleh aku pun nak try lah. Aku pun nak try. Dia try tak berjaya. Dia try tak berjaya. Lepas asal dia melipik je tak berjaya. Dia bilang maknanya ada kekuatan apa rohani dalam orang Islam. Sampai dia boleh puasa. Betul, dia boleh puasa. Dia kaji-kaji betul lah dia puasa. Dia masuk Islam. Dia masuk Islam terus boleh puasa. Subhanallah. Terus boleh puasa. Ada satu lagi budak muda. Bel, budak Belgium. Lawa budaknya. Saya terperanjat apa salah orang putih ni datang masuk Islam lah ha? Kemudian dia pun dia bilang Aku try tak jaya Aku try tak jaya Apabila aku dapat puasa Aku masuk Islam terus berjaya Mak dia pula hanya sedih Mak dia sedih Makanlah mak dah masak Makanlah minumlah Dia panas ni panas Tak ada mak aku puasa Aku tak apa-apa mak aku tak apa-apa Mak dia belum masuk Islam Allah begitu ya ha. Kalau kanak-kanak pula Dia dah umur berapa belas tahun, hari itu, biasa dia curi makan minum pukul satu tengah hari. Mak dia pergi hantar adik sekolah, dia buka peti ais, dia minum. Dia tahu, tak berdosa, aku masih belum makhluk balik, aku belum mimpi apa semua. Tahu pula dia hukum, fahamnya? Dan mak aku pun tak berdosa sebab mak aku dah suruh aku puasa, dia minum. Minum, ha, puas dia minum. Ha? makan biskut sekeping dua keping lepas tu buat bodoh aje Ha dia buat bodoh ah eh? ha? sekali hari tu dia tidur pukul 12 dia mimpi basah mimpi basah dia bangun boleh tak dia minum air lagi pukul 1 tak boleh kerana dia sudah kira dewasa wajib dia imsak wajib dia imsak ya yeah? itu kalau dia puasa pada hari itu kalau dia tak puasa pula pada hari itu dia curi makan pukul 11 dia dah batal puasa Pukul 12 dia bermimpi. Pukul 1 dah tak boleh curi makan lagi. Ha, dia kena apa? Imsak sampai akhirnya. Imsak. Dan bagi kedua-duanya, yang berpuasa dan yang tak berpuasa. Wajib tak kanak-kanak ini yang jadi dewasa pada tengah hari Ramadan, kadak akan puasanya itu? Sebab kalau yang puasa, dia puasa dengan niat sebagai kanak-kanak. Tapi tengah hari jadi dewasa. Jadi pahala puasanya separuh hari kanak-kanak, separuh hari dewasa. Wajib tak dia kadak puasanya? Tak wajib kadak puasanya. Kerana dia menjadi mukallaf pada tengah hari. Pada tengah hari. Yang penting puasa pun tak wajib kadak puasanya. Kerana puasanya menjadi fardu setengah hari. Dan puasa itu tak ada yang nama setengah hari. Ya, Puasa menjadi fardu hanya setengah hari. Tadi yang keluar-keluar tu ada apa hal kat luar? Kat luar ada jamuan ke ada apa? kalau kita nak balik ke urusan kau tak ada lekas-lekas masuk sayang kuliahnya adalah sikit-sikit dah masuk apa lagi-lagi panggil semua lekas masuk kecuali ada urusan penting sangat tak apa kalau tak ada penting kecuali kat luar ada zaman begitu lazat dan dia lapor pun tak apa kalau tak ada masuk sayang kuliah tertinggal-tertinggal sangat sayang 1.2 point, dua point. Sayang kita dapat kuliah tebuk-tebuk gini aja dah sedih sekali dah hadir kuliah janganlah keluar-keluar tak ada perlu jangan keluar. Ha? nanti dah habis semua bolehlah keluar. Baik. Itu sampai umur dia ya. akil baligh wajib puasa. Tak akil baligh belum wajib puasa. Kalau dah akil baligh setengah hari Ramadan pun dia tak wajib qada puasanya. Tak wajib qada puasanya. Ya. Yeah? Baik. Kemudian wajib puasa kalau berakal. Kalau gila tak nak puasa sangat, suka sangat pun yang puasa, gila baru tahu nanti. Jadi tak wajib puasa. Orang gila tak wajib puasa ya. Sioman. Orang yang gila tidak wajib puasa apabila sembuh ia daripada gilanya pada siang hari Ramadan tidak perlu mengkadakan puasanya ya orang orang gila tak wajib mengkadak puasa Ah ha? orang gila kecuali gila dalam keadaan murtad ha, kena kadak puasanya kena kadak puasanya ya kalau dia gila Tengah hari dia gila. Kemudian dia sedar pulaknya. Imsak saja. Dah kau dah sedar sudah tak payah kau dak puasa engkau dan kau imsak sudahlah sebab kau dah sioman sekarang ya begitu. Jadi kalau kedatangan puasa, kedatangan gila, walau sedetik batal puasanya. Dia dah puasa dah okey semua pukul 3 petang menjerit-jerit menjerit-jerit pekik-pekik umpamanya. tahu sekejap dia sadar. Kenapa? Kenapa? Penyakit kau datanglah, penyakit kau datang. Iya ke? Alamak dah batallah puasa aku Walau sejenak pun batal puasa ha, Begitu ya Dan tak ada kabar Baik Kemudian berkuasa iaitu berdaya puasa Tak berdaya tak wajib Siapa tak berdaya? Seperti orang tua yang lemah Orang tua yang lemah ya Tua dah lemah Kadang-kadang tak ada penyakit tau Orang tua kadang umur 80, 90 Yang ada Dan tua yang lemah ni pun bergantung ya Tak mestinya 60, 70 Yang ada umur 60 dah tak kuat Yang ada umur 90 masih kuat masih kuat puasa ya itu semua bergantung itu semua bergantung ya arwah mak saya umur 75 tak ada banyak sakit yang hidap-hidap teruk-teruk tak ada umur 75 3 tahun penghabisan dia umur 72 tak kuat puasa puasa letih sekali tak dapat nak nak completekan puasa nangis sesa Ramadan dia nangis baca Quran baca apa semua tapi tak dapat puasa menangis 3 tahun akhir tak dapat puasa arwah nenek saya umur 78 tahun kalau makan teng tengah tak puasa makan 2 jam sekali sikit-sikit. Aku lapar, aku lapar kasi makan. Ha? Tetapi kalau bulan puasa terletih nanti mak arwah mak pula tanya semua dah arwah ya tinggal semua kita belum jadi arwah ya. Dia arwah mak arwah mak tanya. Mak kuat puasa mak? Garam. Bukan aku pikul. Amboi kuat puasa 30 hari tak ku eh? Sebab Dia kalau tak bulan puasa dia makan satu hari 2 jam sekali, 2 jam sekali makan. Aku lapar, aku lapar. Ah, nanti mak ambilkan makan. Ah, bulan puasa ni mak tanya lah mak kuat puasa mak. Bukan aku pikul. Amboi. Ya? Kuat puasa 30 hari. Umur 78 dekat 80 dia meninggal umur 78 kuat puasa. Arwah mak umur 72 dah tak kuat puasa. Jadi ni tua ni bergantung kepada orang yang masing-masing. Tak ada penyakit, tak ada apa tapi tak kuat, tak wajib puasa ataupun orang ada yang sakit apabila dia berpuasa ditakuti bertambah sakitnya walaupun sakitnya hasil daripada perbuatannya sendiri tidak wajib berpuasa seandainya dia berpuasa juga maka mudaratkan dirinya dan timbul bahaya berdosa lah dia walaupun puasanya sah banyak orang tahu saya ingat ya, orang banyak orang kalau puasa dia sakit eh akak tak peduli doktor dah bilang akak tak boleh puasa mak cik tak boleh puasa ya Makcik puasa bahaya tau. Makcik tahun ini lain. Tahun lepas lain. Tahun ini makcik dah keluar masuk wad. Makcik punya diabetes sudah kronik. Makcik puasa bahaya. Eh, akak tak peduli akak puasa. Kan biasa kita dengar kan? Lepas hasar akak melipik baring je. Tak apalah mati pun dalam puasa. Mati dalam puasa, mati berdosa. Kalau sakit, paksakan puasa berdosa. Berdosa hukumnya. Puasanya sah. Ha? Saya teringat Almarhum Bapak saya operasi jantung. Operasi jantung. Kemudian... Ramadan Saya tanya Habib Abdullah Al-Jufri guru saya Kita kan tanya ustaz lah Tanya sajalah ya Ustaz bapak puas Kenapa tak berpuas-puas